Deco. Yai nyanti orang dah beber nak yo lagi lebu. Hello everyone. Hidang asik tu kita. Nya estetik juga kah lo? Estetik. Semoga aku ke pakai lipstick nak. Ni lah sorry. Alu kering nama ya. Kaki. Nak cuba tu. Ha? Lati kau. Ya apa dah kan eh? Tak tahu kuman yang kita. Masakan. Laju, laju. Shimmer. Izatul. Izatul, what's your reaction now? I like guys. Hello guys. Welcome back to the channel. Nama ni nama me. Hari tu kawadin, hari tu kita di rumah Ayu. Because house could never. You guys could never have this house. Like me too. Nak kuat ni nak Amir kan? Kuat ni weh. Nak mahu yuk kau kan? Alah, kau pas je cepat. Kau rasa kemah lah. Kemah rumah sana. Eko. Lu, suku lu. Thumbnail. Cita. Thumbnail. Nah, sekarang buat vlog. Makeup aku dah keki, yol. Ada orang kena bawa top itu. Kau kan begadang. Banyak tiny bumps aku. Tak boleh.
Tayang. Ya Allah, mau ikut. Tuan rumah. Ini soket rumah. Allah. Dah aku tak.